Awaklah orangnya. Awaklah kapten boleh. Saya boleh lakukan. Alamak, hilang tadi. Jam. Jam, Mat. Saya buatlah rumah besar sikit. Dia nak cakap apa? Happy New Year! Happy New Year! Macam salah lagu yang makan. Eh, Fik, aku titikkan stokin lah kat bilik kau. Macam eh? Nak naik? Apa ni? Yup. Mana ada BPI? Buat sendirinya lah. Pipit. Allah. Tak kot yang tu. Alah Jumat lama, Tuhan je tahu aku. Hidup lesin, jantung laju speed rosi. Sempat ke tak sampai tu tak garanti. Bayang aku pasti living life before 30. Rap star TV life sebab tamu esteem. Double up the price takkan call Afiq Ali. Late night show macam Amy kau cari. Hidup racing jantung laju spirosi. Tuhan je tahu laju mana aku pergi. Laju mana Tuhan je tahu. Call hard aku sejuk ais batu. Cuba pergi bayar datang intro. Ya, intro. Nama eh, lighting ah. Umur 21 tahun. Nak masuk 22. Tapi 21. Betul ni. Asal Kuala boleh. Lumpur. Asal boleh kan? Bukan asal boleh. Asbol. Laju gila tak ada limit macam mata strike. Kaki tidur atas pedal macam tengah drag. Always on the go, sentiasa macam first. Lagi tengok firework, New Year. Hey, buat mana kau? So slow. Ah, kau pula. Dekat Fakrul, dekat Fakrul. Dia macam nak bagi statement ni. Statement? Tak ada hari ni. Cakap lah Happy New Year. Selamat tahun baru lah, 2023. Harap azam lama tu lebih better daripada azam yang baru. Lebih better. Laju mana Tuhan je tahu. Call hard aku sejuk ais batu. Kena ghost dengan kisah lalu. Benda lepas maafkan dah berlaku. Tuhan je tahu laju mana aku pergi. Dah settle down before aku terti. Hidup racing jantung laju spirosi. Tuhan je tahu laju mana aku pergi. No. Let me hold it. Are you on YouTube? Are you on YouTube? Dah. This for me though. Oh. I'm just recording. Okay. Happy Christmas. Happy. Let's go. Be careful. Be careful. Hidup racing jantung laju spirosi. Tuhan je tahu. Sebaik kau tunggu aku, Val. Kau tengok, dia orang tu semua kawan jahanam, kau tahu tak? Oh, Abi tinggal aku seorang-seorang. Dia main combo aku lah. Ha? Macam biasanya pergi mana? Apa tu? Kawan-kawan baru ni macam lagi best. Tak nak lah. Tak nak, betul. Aku nak cakap Melayu. Nak cakap Melayu? Kau Abi tanya YouTube aku. Mana ada YouTube, Mat? Tapi kamera 13 mini ni malam kurang lah? Cukup. Bersyukur. Orang tahu tak? Orang kat Syria pun tak pakai iPhone lah, Mat. Kena lecture. Okay, so kita orang dah kat city. Cuba tunjuk sikit kemeriahan dekat city. Meriah, Mat. Meriah. Meriah. Darang lah meriah gini. Jalan. Eh, Gib. Gib. Ni apa hal ni? Ni apa hal ni? Salaman untuk selamanya. Kurang tu.
Ni kenapa ni? Aku dah blok dia aku hasil ni. Tolong maju. Lama dia lagi. Dah bila solo. Thirsty for release, won't come compliment me. Then become an enemy. Cop a flight to Paris, low key. It's you, baby girl, I'm tryna breathe. Please, baby, try understand me. Hey, apa apa? LSD got me feeling empathy. One for out to mind chemically. Cause we suffer endlessly. Interview. Yes, saya. Macam mana perasaan esok nak balik? Apa perasaan saya esok nak balik? Ha. Sedih. Dan gembira. Sedih dan gembira? Sedih dan gembira. Kenapa? Sedih kerana meninggalkan rakan-rakan buat sebentar waktu. Okay. Buat sebentar waktu dan saya bahagia. Nak jumpa mak bapak saya. Nak jumpa kucing saya. Dan juga adik-beradik saya. Dan juga adik-beradik saya. Oh, macam tu. Ni doh. Oh, aku tak ingat dah dipost. Apa? Aku punya kakak buat story. Ni kakak aku dah buat. Aku illegal apa. Illegal main illegal tapi macam untuk celebration ni pun ada orang komplain. Enggak pun memakai duit dulu. Oh. Kan rakyat yang komplain lah. Kita lah bayar tax. Manusia. Ada hey, kasut baru. Baru. Sheesh. Hey, kasut baru. Kasut buruk je ni. Tapi baru. Tidak kasut dia. Ada warna-warni. Tunjuk rainbow. Eh, tak nak, tak nak. Saya buat vlog. Bapak lah. Eh, vlog. We can cross from that bridge, got that bridge that river. So, we got away. Okay. Hoodie baru. Betul? Macam hey. Seluar baru. Hari ni orang ya? Orang. Hi Akif. Hi, long time no see. Lama dah jumpa. Busy. Oh. Jom, kita lintas saja. Ada benda dia tengah ingin main jumpa. Oh, I know. Hai. Saya buat vlog. Lama tak jumpa. Kenapa? Marah. Kenapa? Assalamualaikum, rakan-rakan. Lama tak jumpa di vlog Haris Farhan. Nak tengok saya buat haul? Boleh? Tak boleh apa? Meh, duduk. Saya buat hal, ya? Kind of. Saya ada. Chili dari Tesco. Masak lah. Tak tahu lah. Masak lah. Kimchi. Spring onion. Eh, dia dah penyik awak. Tak apa, nanti balik awak. Rakan saya. Oh, cameraman. The man behind the camera. Different angles. Wow, 0.5. Wow. Ada apa-apa nak cakap konklusi ke? Cuk cakap sekali. Konklusi foto ni tu. Ha. Semua. Dah tu je. Gelak tu. Nak gimana? Kita show tentative, kita lintas bridge. Lepas tu kita pergi ujung sana. Kat sana boleh nampak konsert tapi kecil lah. Apa ni? GT. Feel my love drip over your skin. Reach dark.
chocolate sweet melanin. Forevermore you gon' be my kin. With devil jars binding, let no man enter in. Boleh bagi ucapan ke? Haa. Okay, selamat tahun baru. Bapak sekejapnya. Happy New Year. Kenapa pegang-pegang ni? Tak boleh ke? Eh, macam mana suasana sekarang, Puan? Agak off. Macam babi. Oh. Kenapa? Macam babi. Dia tutup kan? Betul lah, aku dah lah kaput. Dia tak memahami B40 lah rasa. Kita orang golongan-golongan kita ni lah. Kita nak tengok. Not free. Ni off. Ni off. Ni takkan nak balik. Jangan balik. Tapi kat hari ni punya ulasan. It's not a New Year celebration. Because they close the fucking thing. Fancy shit. They close the fucking tin, man. So, I think we can enjoy it. Listening to Westlife. New Year. Apa keperasaan New Year di negara baru? Tak ada jawapan. Tak ada jawapan. So, pesanan saya, simpan duit, beli tiket. Di London. Kalau kaput, kau tak boleh buat apa. Kalau layak macam kita orang. Hello. Kita ada win dah offer itu kan? Peace. Dah, win offer. Expectation. Janganlah. Ready. Go. Interview. How are you? Apa azam tahun baru? Survive, don't die. It's okay, drink less. Okay, sini lah pula. Okay, apa feeling first time tak nak beli ni? Sejuk dia, tak relax. Betul kan? Jauh beza dengan London kan? Compare jauh dengan London. So, best tak? London sejuk, tapi okay, sebagai pasangan kan, apa perasaan anda honeymoon dekat sini ya? Comel lah. Eh, janganlah. Akif, jangan. On the way. Eh, on the way. Akif, you tak boleh sampai. Lagi tak nak. Ni bila? Ni Zara. Nice. Hai, Akif. Hai, apa perasaan anda first time dekat Dublin untuk membuat countdown? Okay. Seronok. So, what are you guys looking at 2023? Better life. More money? I think not yet. Dekat sangat, kau rekam. Oh, dekat sangat? Okay. Nak masuk lah. Saya kena buka balik teks apa yang saya hantar kawan saya. Oh, dah ada. Dah ada teks. Okay, kita boleh tunggu. May 2023 be our year where we flourish in all aspects of life. Oh, okay. Thank you guys. Thank you. Okay, kita pergi seterusnya. Okay, hi. Jika tak keberatan, ni kira first year korang ke second year kat Dublin? First year. Sambung, maksudnya New Year kat sini. First New Year. Second. Okay lah, kita tanya dulu. Apa beza first year dengan second year kat sini? First year COVID. So memang tak ada apa lah. Ni pun kira macam boleh lah daripada tak ada kan. Nak suasana tak je. Tak tahu, ada payung pun ke tak? Tak tahu, ada orang cakap. Ada orang cakap tak ada. So kita tengok macam mana. Okay, awak pula. Awak cakap awak first kan? Apa awak rasa kat sini? Macam first year sambut New Year. Selalu sambut kat Malaysia kan? Kita buat countdown. Sini ramai kawan. Okay lah, so rasa macam home lah macam tu. Almost there. Are you expecting a firework here? I wish there is. Kalau tak ada, apa? Kalau tak yang ada, siapa yang tak apa, kita ada siapa ketua dia? Okay, kita pergi ke ketua dia. Okay. Apa perasaan anda? Ni tahun ke berapa? Tahun kelima. Oh, lebih. You PR. Dua tahun cukup? Dua tahun. Okay. Tahun first?
ni first year lah sambut New Year. Okay, apa perasaan sambut? Masih diberikan. Last year sambut single. Mungkin tahun ni single lagi. Mungkin tahun ni dah tak go. Okay, apa azam 2023? Azam 2023 Cuba lah cakap strive for Deloitte. Boleh. Saya terima yang tu. Naik pangkat ke. Sebulan lepas masuk Deloitte tu saya nak masuk ke senior level lah. Oh, okey boleh. Tak ada apa yang mustahil, betul? Okey, akak Tasha. Kenapa? Tengah rekod. Akak Tasha, akak berapa lama kat sini lah? Setahun. So ni first year sambut. First year kat sini. So apa perasaan? Oh, next year saya akan pindah ke Deloitte. Uish. Okay, apa perasaan kali ni sambut New Year dengan husband? So, best tak? Macam ada husband kat sisi. Letak ke? Okay, malu, okay. Okay, kau pula, owner. Okay, apa ni lagi OB, orang baru. Baru 3 bulan, okay. OB OB, kita cerita ya. Apa perasaan first time sambut New Year kat Malaysia? Saya tak pernah sambut New Year. Tak pernah? Menipu. Saya tengok daripada rumah, betul? Oh, betul. Jadi memang acara tahunan saya dengan bapak saya. Family bonding. Family bonding. Tiga-tiga ada macam tingkap. Kita akan tengok mamak. Menarik. Tapi apa perasaan anda? Tapi tengok macam ni pula. Tak boleh nak compare ada. Bukanlah ini pengalaman yang lebih baik ataupun lebih kurang. Betul. Apa, tak ada. Tapi kita ada pengalaman lain. Kita kat negara orang. Ya. Kita sambut kat negara orang. So dia culture dia orang lain. Culture kita bukan minum-minum dekat Malaysia. Macam kat sini. Betul? Ni boleh jalan kaki pergi. Lepas nak balik pun ramai-ramai. Senang. Kita macam satu family. Betul tak semua? Okay, betul. So apa yang awak looking forward untuk 2023? 2023 saya looking forward untuk habiskan degree saya, itu paling penting lah. Faham? Juga saya looking forward untuk grow lah. Grow eh? Semester grow. Be a better person lah, yeah, orang cakap. Kita lupakan 2022, kita buka buku baru. Betul? Betul. New Year, New Me. New Year, New Me. Let's go guys! Inilah masanya. 1 minit lagi guys. 1 minit lagi. 1 minit lagi. Eh mana? Kami buat. Tak ada mengapi ya bodoh. Mana? Nampak handphone ni. Jadi dia, itulah konklusinya untuk tahun 2023. Biasalah mabuk. Tinggal remaja. 2023, 2022 itulah penutup dia. Dah habis, bunga api pun macam nak ada tak ada apa semua. Tak apa, azam tahun baru. Azam tahun baru. Kita tengok New Year, New Me lah, insyaAllah. Aku pun sama. Terus moral, kita doakan baik-baik terus moral.
so we can achieve what we want in the 2023 and become a better person in 2023. Also, we give the best to others so we can enjoy all together. Okay, thank you. Bye-bye. Bye.